Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita nak sharekan new button yang ada dalam kita punya franchise store kita ya, dekat Telegram. Okay, so kita tengok. Pertama sekali tekan Digital Entrepreneur Biz, and then tekan button yang 4 biji tu, dia akan keluar menu-menu. Ini adalah main menu ya. So account, ebook, business info, and then MS Academy Biz, bookstore Biz, dan e-commerce market dan juga publishing biz. Okay, so ini adalah feature yang baru, interface yang baru yang terkini, iaitu e-commerce mathematics. So selepas pada ni, apa sahaja business-business yang kita nak beli, kita boleh pergi kepada e-commerce mathematics, e-commerce market ya. So kita tekan e-commerce market. Okay, apa yang ada dalam e-commerce market? Okay, pertama kita ada upgrade account. Macam mana kita nak upgradekan account partner kita daripada corporate ke international ke ventures, ada kat situ. Yang kedua, purchase trader advisor TTA. Okay, yang ketiga, ini adalah feature baru, F ebook Telegram bot. Okay, so yang ini akan dilaunchkan dalam bulan 9 ni. Okay, so ada yang seterusnya, transfer SMS facility. Okay, yang ni pun baru juga tapi dah dilaunchkan. So yang ini adalah untuk macam leader-leader ya. Okay, kalau kita sebagai leader, kita ada partner-partner di bawah kita, kita beli SMS facility ni. Sebab apa? Andai kata partner kita achieve ataupun dia achieve target, dia bantu kita promosi ebook ke apa. Okay, so maybe kita nak bagi reward padanya. Okay, kalau sebelum ni kita tak boleh bagi reward, kita tak boleh transfer e-wallet juga. So sekarang ni company dah beri new facilities, kita boleh bagi reward kepada partner-partner kita dengan transfer SMS system. Okay, so kita kena beli dulu SRT SMS facility ni supaya kita ada access untuk transfer kepada partner-partner kita. So bila kita hadiahkan ataupun reward kepada partner kita SMS, so mereka pun akan happy. Okay, seterusnya ada prestasi dan juga GS publication. Ada juga pembelian untuk anchor domain. Okay, buy ebook marketing, numerology dan reload utility biz. Okay, so yang seterusnya yang paling biasa kita akan guna juga ialah renew account. So apabila account kita dah expired selepas setahun, so mWallet kita cukup USD 100. Okay, untuk renewal account ebook store kita yearly adalah USD 100. Kalau cukup, kita just pergi kepada Digital Entrepreneur Biz, and then pilih e-commerce market, and then pilih renew account. So kita boleh buat sendiri. Okay, seterusnya bisnes yang ada ialah change domain. Okay, kalau kita nak tukar domain kita yang sedia ada, contoh dulu saya pakai Cikgu Sabrina ebookstore.com, jadi panjang sangat. So saya tukar, saya pergi kepada change domain, harga dia USD 40. Okay, so pasti kat ada USD 40 dalam e-wallet kita, dan kita tekan change domain. So tukar domain baru kita. Okay, so saya Cikgu Sabrina ebookstore, saya dah tukar kepada geniusrich.com. So lebih pendek, orang nak cari pun senang. Okay, seterusnya top up SMS. Kalau kita tak cukup SMS, kita boleh top up. Okay, just beli dekat sini. Okay, kita tengok ya, top up SMS. Okay, so dia ada package-package dia. Okay, kalau 100 SMS, kita perlu ada $5. Kalau 200 SMS, charge dia $10. Kalau 500 SMS, charge dia $20. Dan 1000 SMS, charge dia $30. So kita pilih sahaja. Okay, tekan button yang kita nak dan ikut step yang seterusnya. Okay, seterusnya corporate biz ni, ini tak ada apa-apa. So yang button yang kita akan kita as a leader, kita akan tengok, iaitu pertama upgrade account, TTA, transfer SMS facility tu. Okay, and then anchor domain. Kalau kita nak beli anchor domain, kita boleh beli kat situ. And then renew account. Okay, so change domain pun kita boleh beritahu pada partner-partner kita. Okay, so once kita dah bila kita dah partner kita dah upgrade, okay, partner dah upgrade, domain tu tak boleh tukar. So kalau dia nak tukar juga, dia ada charges ni lah. So USD 40. Okay, dan yang kita akan beli seterusnya ialah top up SMS. So pastikan alert dengan
di commerce market untuk bisnes-bisnes yang kita ataupun untuk apa sahaja yang kita kena alert. Okay, upgrade account, TTA, itu memang kena alert. And then top up SMS pun kena alert. Okay, change domain pun alert, just alert sahaja. Okay, so lepas pada ni apa kita nak beli, kita pergi pada di commerce market dan pilih apa benda yang kita nak buat ataupun lakukan. Okay, so itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum.